شيخ سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian kita menyambung kembali tafsir ayat ke-52 53 dia surah Rum. Bagi tuan-tuan ni -tuan, tafsir ringkas ya turun buka pada jilid yang ketujuh muka surat 256. A'udzu billahi rajim. Fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa ad-du'a idza wallaw mudbirin. Wa ma anta bihadil ummi an dhalalatihim in tusmi'u illa may yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Sadaqallahul azim. Maka sungguhnya kamu tidak akan sanggup menjadi menjadikan orang-orang yang mati itu mendengar dan menjadikan orang-orang yang tuli itu dapat mendengar seruan apabila mereka itu berpaling belakangkan dan kamu sekali-kali tidak akan dapat menunjuk tunjuk kepada orang yang buta mata hatinya dari kesatannya dan kamu tidak dapat memperdengarkan petunjuk Tuhan melainkan kepada orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami maka itulah orang-orang yang berserah dirinya kepada kami muslimin muslimat yang dimiliki sikit lagi informasi yang patut kita tahu disebut dalam tafsir ni berkaitan dengan perhubungan ayat ini dengan apa yang berlaku kematian orang yang telah pergi di kalangan kita menziarahi kubur dan sebagainya maka lima bin kasir membawakan banyak riwayat yang menceritakan tentang amalan nabi sallallahu bagaimana kita menghadapi situasi tersebut contohnya mendoakan untuk si mati menziarahinya dan bila sampai ke perkuburan dia ajar kita untuk mengucapkan assalamualaikum indara qaumi minin wa inna insyaallah bikum lahiqun ya rahmullahu mustaqdimina minna wa minkum wal mustaakhirin nasalullah lana wa lakumul afiyah sarjatra untuk kamu sekalian penghuni kubur di antara orang beriman sungguhnya kami insyaallah akan menyusul kamu Sembunyat Allah mengasihi, mengampuni orang yang telah mendahului kami dan juga kamu yang ada di sini dan orang yang masih lagi tinggal. Kami minta kepada Allah keselamatan, keampunan untuk kami dan untuk kamu. Para ulama salaf bersepakat untuk dalam asar-asar yang sampai secara mutawatir bahawa orang yang telah meninggal dunia ni mengetahui orang yang hidup yang datang menziarahinya dan memberi kepadanya khabar gembira. Masalah ini pun banyak ditunjukkan oleh asar-asar daripada para sahabat. Sebagian daripada orang asar berasal daripada, daripada kerabat Abdullah bin Rawaha. Mereka ni menyeru. Wahai Tuhan, sungguhnya aku berlindung kepadamu di semua amal yang dihinakan oleh Abdullah bin Rawaha. Demikian dikatakannya setelah mati syahidnya Abdullah. Ucapan salam kepada orang yang mati adalah disyariatkan. Jadi ini yang ditunjuk oleh Nabi SAW iaitu sekurang-kurang yang mengucapkan Assalamualaikum dara qawmin mu'minin. Lagi hadis kalau kita lihat antara lain itu bila Nabi SAW menyatakan Waladhi nafsi biadih ma'antum bi'asma' lima aqul minhum walakinahum la yujibun. Demi zat yang jiwaku berada dalam gambarnya kamu tidaklah lebih mendengar banding dengan mereka. Dengan apa yang aku sampaikan cuma sahaja mereka ni tidak dapat menjawab jadi begitu juga dalam hadis yang lain riwayat Ibn Abi Dunia bahawa Nabi bersabda ma rajulin yazuru qabra akhihi wa yajlisu 'indahu illa sta'na sabihi wa radda 'alayhi hatta yaqum tak ada seorang pun yang mengunjungi kubur saudaranya duduk dekat dengannya melainkan ia ada dalam kubur itu masa gembira menjawab dia apa yang diucapkan itu sehinggalah orang itu pergi bangun dan berlalu pergi jadi itu sebabnya pesan yang Nabi sampaikan ini turut disebut oleh Abu Hurairah sebagai contoh bila kamu melalui kuburan seorang yang kamu kenali maka ucapkan salam kepadanya pemilik kubur itu dia menjawab salam kamu sebenarnya inilah cara kita memahami ayat dan dibuat perkaitan dengan keadaan semasa supaya tidaklah seterasing apa kita bincangkan ni dengan apa yang dimaksudkan oleh ayat baik ayat ke-24 bagi tuan memiliki tafsir kasir turun buka pada jilid ke-7 masih lagi muka surat 259 fa'udzubillahi minasyaitanir rajim Allahu ladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shaybah Yakhluq. ما يشاء وهو العليم Qadir Allah dia yang menciptakanmu dari keadaan lemah kemudian menjadikanmu sudah keadaan lemah itu menjadi kuat kemudian dia menjadikanmu sudah kuat itu lemah kembali dan berubah dia menciptakan apa yang dikehendakinya dan dialah yang maha mengetahui lagi maha berkuasa jadi kalau kita lihat dalam bab kiraat disebut dalam kitab kita tafsir contohnya dalam kasyaf bahawa dibaca dengan dhaifin dan dibaca juga dengan dhaifin ini kalau baca dhaifin merupakan kiraat hafaz dan hamzah manakala dibaca dhaif merupakan kiraat yang lain dalam tafsir kasyaf mengatakan bahawa bacaan yang lebih tepatlah du'af berpandukan kepada satu riwayat yang sampai kepadanya iaitu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ketika beliau membaca ayat ini Allahu ladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin wa shaybah maka Nabi sallallahu mendengar Abdullah bin Umar membacanya maka Nabi mengatakan dengan mengatakan faqra'ani min dha'fin di sini riwayat Abu Daud Tirmizi bazar daripada Ibnu Umar bahawa Nabi sallallahu membetulkan bacaan Allah bin Umar Allahu a'lam dapat kita lihat dalam bab qiraat ada kelonggaran untuk membaca dengan du'afin ataupun du'afin jadi Allah yang menciptakan kamu dari keadaan lemah kemudian menjadikan kamu daripada lemah itu menjadi kuat kemudian menjadikan kamu setelah kuat itu lemah kembali dan berubah dia menciptakan apa yang dia kehendaki dan dia maha mengetahui lagi maha berkuasa di sini kita dapat lihat ini du'afin dan juga kuwa ini dipanggil sebagai tiba. kemudian perkataan alim qadir ini adalah sirah mubalarah di atas wazan fa'il yang pernah kita pelajari rahim sebelum ini hakim jadi menunjuk kepada kesempurnaan dan lengkapnya serta totalnya ilmu kebiasaan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam ayat ini Allah menceritakan bahawa dialah yang menciptakan manusia melalui fasa-fasa tahapan penciptaan beza-beza satu keadaan mula-mula menjadikan asal usul manusia di tanah kemudian nutfah kemudian segumpal darah kemudian jadi segumpal daging kemudian Allah membentuk tulang tulangnya kemudian untuk tulang-tulang itu dengan daging dengan kulit kemudian meniupkan ruh kemudian Allah mengeluarkan daripada ibu dan dekat lemah ini maksud da'fin proses yang berlaku di situ kemudian manusia ini mula mengalami perkembangan sedikit demi sedikit sampai menjadi seorang anak menjadi remaja, menjadi dewasa kemudian memasuki fasa kekuatan pada usia 30-an, 40-an. Kemudian mula dimasuki fasa kelemahan. Dalam al Qa'im menjelaskan bahawa proses penuaan ini bermula sebenarnya pada usia 43 lagi. Wallahualam mendatang kalimah 43 ni ataupun umur 43 ni seperti disebut oleh beliau mana buktinya, mana rujukannya Wallahualam. Maka beliau mengatakan bermula daripada usia 20-an dalam keadaan kuat. Kemudian ibtidak sini syabab ialah sini iktimal maka kita telah bincangkan dalam surah Yusuf yang lalu falamma balara asyuddahu asyud ini maksudkan itu usia 30-an ataupun 40-an kemudian sampailah selepas itu kepada umur memasuki ke gerbang waktu ketuaan apa yang boleh kita panggil kat sini maka Allah menjadikan pada usia 50-an mula tumbuh uban sebagai contohnya maka berbeza-beza manusia dalam keadaan itu kemudian pada usia 63 tahun dan seterusnya asali sawasitin bahawa awalu sini syaikhukha maka bermulalah apa yang dipanggil sebagai proses syaikhukha iaitu proses penuaan dan berlakulah kelemahan itu keuzuran dan satu-satu nikmat mula dicabut Tuhan pada penglihatan pendengaran penampilan kalau dulu jalannya tegap dan tegak sekarang jalannya bongkok perlahan anggotanya mula sakit-sakit nak semayang berdiri pun dah tak boleh maka itulah gambaran yang dikemukakan dalam Quran bagi menunjukkan kekuasaan Allah SWT tiada siapa boleh mengubahnya madailah untuk memahami keadaan ini kata Al-Imam Muhammad Al-Urami dan tafsirnya bernama Hadat Iqrawi wa Raihan itu bahawa perkara-perkara ini menunjukkan kepada kekuasaan Allah SWT orang yang bijak tidak semestinya hidup kaya dan seorang itu tidak semestinya hidup kuat sampai bila-bila inilah dia contoh yang dibawa oleh beliau bahawa satu persatu bukti didatangkan di depan mata dan disaksikan oleh manusia untuk mereka menyedari segala yang berlaku ini adalah gambaran peralihan zaman dan waktu yang akan mempertemukan mereka dengan Allah SWT satu masa nanti begitu juga dalam tafsir Hashim iaitu Sawi oleh Imam As-Sawi membawakan kepada kita satu rujukan yang menarik. Bahawasanya dalam apa yang berlaku yang ketentuan Allah SWT kepada proses peningkatan usia dan umur menuju ke senja ini walaupun demikian kelebihannya Allah jadikan kepada si mukmin walaupun telah berada pada usia yang begitu tua mengalami bagai gambaran yang dikemukakan proses penuaan ini tadi tetapi orang beriman dipelihara oleh Allah SWT iaitu diberikan kepadanya digambarkan وَهَذَا فِي fi ghairi ahli taqwa wa salah wa amma hum fayazidu aqlu lahum li akhir umrihim maka bagi orang beriman satu hadiah Allah Taala untuk orang yang tua pada waktu seperti ini segala amal saleh yang dilakukan itu berkekalan dinilai di sisi Allah walaupun dia tidak mampu melakukannya segiat waktu mudanya bayangkan seorang daripada itu daripada orang beriman ini waktu mudanya mengkhatam Quran tiap-tiap bulan sembahyang sunat duha paling kurang pun 4 rakaat setiap hari dengan tahajudnya dengan sedekahnya dengan upayanya pergi ke masjid hadir hujan ribut sebagainya untuk hadir dalam salat berjemaah dipastikan dia datang dia berusaha dengan mujahadahnya tiba pada waktu dia sakit bedridden jadi muzmin jadi zamin jadi orang sakit maka pada masa itu Allah Taala dengan kepemurahannya akan mengira perkara-perkara itu pelanjutan berterusan dikira walaupun dia tidak lagi mampu melakukannya maka salah satu nikmat yang Allah berikan kepada orang beriman ini fayazid ad-da'f fil jismi wal aqli ila akhirul umri orang yang fasik yang kafir ini maka kelemahannya keuzurannya itu tampak jelas pada tubuh badannya pada akal fikirannya sampai ke akhir umur tapi wahaza fi ghairi ahli taqwa salah wa ma fayazid aqluhum umurihim bagi orang beriman Allah Taala akan mengira memberikan kepadanya nikmat pada akalnya untuk terus berfungsi makin nampak dia kepada perkara-perkara yang mendatangkan kebaikan untuk akhiratnya dengan amal saleh yang dilakukan bertambah khusyuknya dalam salat itu merupakan anugerah yang diberikan kepada orang-orang tua yang istiqamah melakukan kebaikan saat mudanya terima kasih kepada hati dan dikasih sekalian dapat kita lihat di sini tentang kejadian yang Allah takdirkan kepada manusia supaya mereka menyedari akhirat destinasi terakhir untuk mereka tuju selepas itu. Jadi ini merupakan bahagian terakhir ataupun keempat dari ayat-ayat yang berbicara tentang af'alullah perbuatan-buatan Allah yang membuktikan keesaannya dan kemestian berlakunya hari kiamat. Ayat ini dikemukakan setelah berbagai bentuk argumen dan juga bukti dipaparkan dalam sin-sin yang lalu dalam ayat-ayat yang lalu. Argumen yang dikemukakan di sini mencakupi keadaan manusia pada tahap permulaannya, permulaan kehidupan rupanya sampai lah terakhir dia berada di atas pentas dunia ini menunjukkan kuasa Allah setalah menukar gantikan manusia yang hadir di atas muka bumi ini jadi ayat ni dimulakan dengan menyebut nama wujud yang teragung yang khusus yang mencakupi segala sifat kesempurnaan iaitu di awal kita dapat lihat penggunaan perkataan Allah Allahu ladzi khalaqakum ya dialah Allah yang menciptakan kamu dia kat lemah kita gambarkan tadi daripada sitis bertemu dengan telur ovum kemudian tahap demi tahap tumbang menjadi bayi disambut kelahirannya kanak-kanak remaja kemudian menjadikan kamu berada pada kemuncak kekuatan kamu masuk ke universiti kamu keluar kamu bekerja kamu berkahwin kecemerlangan yang kamu capai bagaimana kekuatan tubuh badan yang kamu nikmati sesudah itu bila kamu berkahwin mendapat anak maka Allah Taala akan menarik nikmat itu satu persatu pada nikmat kejadian fizikal pada nikmat tidur pun tadi nikmat makan pun tidak lagi semonoh seperti zaman muda dahulu kerana bila kamu telah pun menyandang nikmat kekuatan itu layaklah untuk kamu menderita kelemahan pula. Dan sini menariknya kalau kita lihat apa yang dikemukakan oleh Ibn Khaldun dalam kitabnya Al-Muqaddimah itu. Bahawa penyebutan fenomena ini agar manusia sedar. Sebagai manusia itu mengalami kelemahan dan pertukaran dari fasa ke fasa ini. Maka demikian juga kekuatan yang ada pada satu umran Ibn Khaldun menggunakan kekuatan umran yang merujuk kepada pembinaan ketamadunan kemajuan kekuatan bangsa ini. Ini pun akan berakhir. Kata Ibn Khaldun dalam kajiannya sebagai ahli sosiologi yang terkemuka. Kerana manusia ni prinsip hidup dia apa tahu law anna libni adam wadiyan min zahab ahabba an yakun lahu wadiyan walan yamla fahu illa turab wa yatullahu ala man kalau ada untuk seorang manusia itu satu lembah emas dia tamakkan yang kedua dan takkan memenuhi mulutnya iaitu dia tidak akan merasa puas selain di tanah nanti mati nanti dibaringkan dengan tanah di muka mukanya disentuhkan kepada tanah maka pada waktu itu baru dia berhenti Allah Subhanahu hanya menerima taubat daripada mereka yang bertaubat menarik tuan-tuan untuk tuan-tuan kami kaitan antara kejadian manusia manusia ni dan juga kejadian empire ataupun kekuatan kemajuan dicapai dari satu bangsa empire ke apa kemajuan sekalipun ni pasti berakhir semua so, indah perkaitan yang dibuat itu walaupun apa yang dibawa di depan mata kita ini merupakan perkara yang kita lihat seharian berlaku orang tua orang mati anak baru lahir orang ini sakit ayah kita yang satu masa dahulu mendukung kita membawa kita dengan penuh kekuatan tapi hari ini dia mungkin sudah pun jadi seorang yang uzur duduk di atas kursi roda itulah demikianlah juga akan berlaku kepada suatu kerajaan apakah faktor-faktor yang menyebabkan kejatuhannya nanti kita akan tinjau dalam kuliah akan datang dan saya pun nak menarik perhatian tuan-tuan bahawa ayat ini mempunyai perbezaan dengan laras ayat yang lalu seperti disebut oleh al-Imam Fakhruddin ar-Razi al dalam tafsirnya yang terkemuka itu Mafatihul Ghaib di sini Allah menggunakan ayat di hujungnya wahwal al alimul qadir perhatikan dalam ayat yang lalu kita telah bincangkan ayat ke-27 Allah menceritakan tentang penciptaan bumi semula penciptaan manusia semula selepas kematian wahwa ahwanu alaihi walahul mathalu ala fisamawati walardh wa huwal azizul hakim kenapa di sini ya. Ayat ke-24 ni wahwal alimul kadir. Allah Maha mengetahui, Maha perkasa. Di sana wahwal azizul hakim. Dia Maha perkasa, Maha biasanya. Biasanya tu ilmu jugalah satu bahagian daripadanya. Kenapa di sini didahulukan perkataan alim, dikemudiankan perkataan kadir, di sana didahulukan perkataan aziz dan dikemudiankan perkataan hakim. Keadaan ini memerlukan satu kefahaman bahawa ayat-ayat yang disusun indah ini ada hikmah di sebaliknya. Kita akan lihat satu sudut daripada ijaz logawi pada penyebutan perkataan takdir تأخير ديزني إن شاء الله والله أعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته